saya akan turun kat bawah dan korang boleh tengok dekat bahagian bawah dan bahagian swimming pool rumah ni. Dan saya akan tunjuk korang surrounding, dan ini adalah gambaran daripada tepi, alright? Okay. Okay, korang tengok gambaran daripada tepi kat rumah ni, guys. Alright, mana-mana nak rekod boleh rekod buat VTT, alright? Nama Datin tu apa? Nak search kat Google. Datin Meliliong. Tak silap saya. Datin Meliliong. Waalaikumsalam. Bukan Datin Rosma. Bukan Datin Rosma lah sayang. Oh, ya Allah. Kau kenapa, no? Bukan Datin Rosma lah. Datin Rosma tak duduk rumah ni, okey? Saya melayu kau. Mengepuk-kepuk duit Rosma. Kau tu tak duduk lah. Tak main rumah-rumah banglo macam ni. Rosma tak main banglo-banglo macam ni, okey? Rosma tak main banglo-banglo macam ni, okey? Duit dia berkepuk-kepuk. Terima kasih, thank you. Datin Rosma belum meninggal lah. Ya, betul. Diorang yang cakap ini rumah Datin Rosma. Saya cakap bukan. Ini rumah Datin Meli Leong. Dia cakap rumah Datin Rosma. Pelis kau. Ini bukan rumah Datin Rosma lah. Bila, terima kasih. Kau tahu tak, guys? Rambut Rosma je dah boleh buat swimming pool lah, weh. Apa sangat rumah macam ni, weh. Datin Rosma dia punya rambut dah boleh buat sebijik swimming pool, nampak tu? Dah boleh buat sebijik swimming pool rambut dia. Saya Google Datin tu naik muka banza kat Google. Agak-agak lah, guys. Agak-agak lah korang. Apa pula muka saya pula? Besar rumah dia, guys. Sayang. It's me. Thank you so much. Okay, jom. Saya pun nak keluar sekejap lagi.